Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa amma ba' a. Alhamdulillah syukur kita kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Di atas kesempatan nikmat kesihatan dan masa lapang yang Allah kuniakan kepada kita pada hari ini Kita dapat sama-sama menikmatinya Walaupun di dalam keadaan kita masih lagi berada Di dalam perintah kawalan pergerakan PKP ini Apabila kita berada di dalam kenikmatan kesihatan, nikmat masa yang yang lapang, saya suka mengajak tuan-tuan dan puan sekalian, marilah sama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Tuhan menyebutkan bahwasanya la in syakartum la aziidannakum wa in kafartum in azabi lasyadid. Yang bermaksud sekiranya para hamba ku bersyukur la azidannakum maka aku akan tambahkan nikmat di atas kesyukuran para hamba ku wala jika sebaliknya kita kufur dengan nama Allah taala kita ingkar dalam makna yang lain kita tidak menggunakan nikmat itu ke jalan yang benar menggunakan nikmat kesihatan menggunakan nikmat masa lapang dengan bermaksud kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menggunakan ke yang tidak baik maka Tuhan kata inna azabi lasyadid nantikan azabku yang amat pedih maka menginsafi marilah sama-sama kita bersikap sikap ini untuk insaf dan sama-samalah kita menghadapi PKP ini dengan penuh dengan penuh keinsafan dan bermuhasabah di atas nikmat yang telah Tuhan berikan kepada kita sejak sekian lama ini. Pada kesempatan dan ruang yang ada ini, saya ingin mengajak tuan-tuan dan sekalian untuk kita berbincang, untuk saya berkongsikan tentang satu kekeliruan yang sering terjadi di kalangan masyarakat khususnya bagi mereka yang bukan Islam. Bahkan kekeliruan ini juga mendatangkan satu stigma yang salah terhadap agama Islam. Iaitulah tentang benarkah Muslim adalah golongan pelampau. Hadirin hadirat yang Allah muliakan sekalian. Selain istilah melampau, kita juga boleh menggunakan istilah fundamentalis. Ataupun disebutkan sebagai fundamental. Fundamental merujuk ke makna yang lain ialah satu orang yang berpegang teguh berpegangnya sekukuh-kukuhnya ajaran agama dan dianggap melampau memegang ajaran agama dan uh, tertentu juga boleh disebutkan sebagai sangat berpegang kepada prinsip tidak kira sama ada dalam soal agama, soal politik, soal ekonomi dan sebagainya. Maka fundamental ataupun golongan melampau ini seringkali ditohmah, seringkali dituduh kepada orang-orang Islam yang kita sebutkan sebagai muslim. Ada yang berkata muslim adalah golongan pelampau. Adalah golongan yang sangat radikal, yang sangat ganas, teroris kerana berpegang terlalu berpegang kepada agama sehingga menyebabkan kemudaratan kepada orang-orang lain. Sebagai contoh, kita melihat bagaimana tomahan ini berlanjutan sehingga Islam dituduh sebagai agama yang teroris, agama yang ganas, agama yang susah dan sebagainya. Hakikatnya ialah Islam adalah agama untuk semua. Bahkan Islam adalah syumul, yakni sempurna. Tidak kira dari sudut politik, dari sudut ekonomi, ada dalam soal pendidikan, semuanya ada garis panduan yang telah digariskan oleh Islam. Maka apabila kita melihat istilah ini, istilah ini seringkali dikaitkan dengan golongan teroris, golongan pelampau. iaitu orang-orang yang terlibat dengan serangan berani mati. Mereka-mereka yang terlibat dengan Taliban. Ada penggerakan-gerakan pengganas, militan pengganas yang disebutkan sebagai satu benda yang menggerunkan dunia. Pada kesempatan ini, saya juga ingin memaklumkan, ingin berkongsikan kepada saudara-saudari sekalian. Sebenarnya, apa yang dimainkan oleh media pada hari ini adalah hasil kerja keras gerakan yang dibuat oleh orang barat khususnya Amerika Syarikat yang dengan sengaja terbukti memburuk-burukkan Islam. Hal ini jika kita semak sejarah dunia letupan bom yang telah berlaku di Oklahoma pada tahun 1995 yang menyebabkan sehingga Amerika mengeluarkan kenyataan mengesahkan serangan itu berlaku adalah di atas sebab orang-orang pengganas yang menganuti agama Islam. Akhirnya, setelah disiasat kejadian letupan bom ini, mereka mereka mendapati bahawa bukan Muslim yang membuat kerja kotor tersebut. Tetapi, anggota tentera Amerika Syarikat sendiri kerana mereka tidak puas hati dengan pentadbiran dan ini telah terbukti dalam sejarah dunia malah dari bola situ bermula dari bola situ tidak akan terhenti-henti fitnah demi fitnah terhadap Islam selepas tahun 1995 pelbagai lagi adegan-adegan drama-drama politik yang bertujuan memburukkan agama Islam sehingga menyebabkan satu kegerunan seluruh masyarakat dunia yang kita sebut pada hari ini ialah Islamofobia. Pada hakikatnya, Islam tidak mengajar para penganutnya, iaitu orang Muslim, untuk bersikap melampau. Apatah lagi berkeras dengan mereka yang kita tidak ada hak untuk menentang mereka. Kesilapan ini, kesilapan ini adalah dibantu dibantu oleh agenda politik, dibantu oleh agenda barat yang dengan sengaja merancang untuk memburukkan agama Islam di samping kelemahan orang Islam sendiri yang kurang memahami teks dan konteks dalam nak memahami nas-nas di dalam agama ini. Kita tidak menafikan terdapat pelbagai penyelewengan-penyelewengan ayat-ayat Al-Quran yang dibuat oleh golongan IS, golongan Daesh semata-mata untuk memuaskan nafsu kehendak perjuangan mereka ini. Namun, disebabkan segelintir sahaja yang bertindak keras, sebahagian Muslim, bahkan tidak sebahagian, segelintir sahaja yang tidak mewakili majoriti ajaran Islam, telah menimbulkan kegusaran terhadap mereka yang bukan Muslim. Maka pada kali ini, dalam siri ini, saya ingin menyebutkan bahawa Islam adalah agama yang selamat. Islam berasal dari perkataan salama. Ia ini sejahtera, salam, selamat, aman, damai. Tidak langsung membawa kepada erti kekerasan dan sebagainya. Bahkan di dalam dakwah, di dalam soal dakwah sekalipun, Allah Azza wa Jalla menyebutkan di dalam Al-Quran, Udu'u ila sabil Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah Wal maw'ayatil hasanah Wajadiluhum billatihi ahsan Allah menyebutkan bahawasanya Udu'u ila sabili rabbik Serulah ke jalan Tuhanmu Ya'ni Allah Azza Wajalla Bil hikmah Dengan penuh kebijaksanaan Wal maw'ayatil hasanah Dengan penuh pelajaran yang baik Nasihat-nasihat yang baik Wajadiluhum billatihi ahsan dan berdebatlah, berbincanglah, berdialoglah dengan cara yang baik. Demikian Islam mengajar. Islam mengarahkan tiga-tiga kaedah berdakwah ini kesemuanya diikat dengan kebaikan. Bil hikmah, bijaksana. Mau'idhul hasanah, pelajaran yang mesti baik. Nasihat yang mesti baik. Bukan kecaman, bukan penghinaan. Sehingga berdialog sekalipun. Wajadilhum bilatihi ya ahsan. Sehingga dalam satu tempoh berdialog, berbincang juga Tuhan kata Ihsan, berbuat baik Tidak melampaui batas dan sebagainya Maka sikap melampaui ini Bukanlah terkandung dalam ajaran Islam Saya juga kurang bersetuju Bila kita menyebut sikap melampaui itu Di atas faktor bangsa Di atas faktor agama dan sebagainya Kerana tindakan individu kita tidak boleh menghukum natijah kepada mewakili ke mas satu masyarakat. Seperti mana kata pakar sarjana sosiologi Karl Marx, beliau mengatakan dalam bukunya, tindakan individu tidak boleh mewakili masyarakat. Kerana apa yang dibuat oleh individu, dia tidaklah bertanya, tidaklah merujuk ke kepada masyarakat. Ini bermakna keburukan yang dibuat oleh satu bangsa oleh seseorang yang beragama bukan bukan kerana bangsanya bukan kerana agamanya tetapi kerana individu soal dirinya sendiri yang telah melakukan kemoderatan ataupun keburukan maka dalam hal ini Syekh bin Bayah Syekh Abdullah bin Bayah satu orang ulama yang sangat memanyak membuat kajian-kajian tentang siasah tentang politik bila membuat kajian-kajian tentang -kajian keganasan, teroris. Dan bila menyimpulkan bahawa sejarah teroris, sejarah golongan-golongan pelampau ini telah ada sejak sekian lama dahulu. Ia bukan soal isu yang baru ditimbulkan. Ia bukan soal sifat yang baru ditemui oleh manusia. Tetapi setelah sejarah telah menukirkan pelbagai kisah-kisah golongan-golongan yang pelampau termasuklah bila kita melihat kajian-kajian yang yang dibuat di awal sejarah dunia menyaksikan bahawa antara kumpulan teroris kumpulan awal yang tumbuh ialah disebutkan sebagai kumpulan mafia yang bertapak di Itali. Kumpulan mafia ini pada awalnya adalah bertujuan untuk menentang kerajaan demi menegakkan keadilan. Tetapi Perjuangan demi perjuangan akhirnya merubah organisasi ini menjadi sebuah kumpulan teroris, kumpulan pengganas dengan mengikut hawa nafsu, dengan mengikut kehendak, melampaui norma-norma batasan manusia dan akhirnya mereka ini diistiharkan sebagai golongan yang ganas, pengganas dan sebagainya. Maka terlebih dahulu kita perlu memahami bahawa soal melampau, soal pengganas tiada kaitan langsung dengan agama atau berbangsa. Malah dalam al-Quran Allah menyebutkan bahwasanya ya ayuhan nas inna khalaqnakum min Zakar wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arufu. Kata Allah azza wajalla, ya ayuhan nas, Tuhan menyuruh seluruh manusia tanpa mengira apa agamanya, tanpa mengira apa bangsanya tanpa mengira dari mana latar belakang negara pendidikan dan sebagainya Tuhan menyeru seluruh manusia ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakri wa unsa sesungguhnya dengan kekuasaan kami ini yakni Allah azza wa jalla khalaqnakum min zakri wa unsa kami menjadikan manusia itu di kalangan lelaki dan perempuan. Kemudian Tuhan menyambungkan lagi. Tuhan kata waj'anakun syu'uban wa qaba'il. Di dalam di dalam penciptaan lelaki dan perempuan, Tuhan juga menciptakan manusia itu berpuak-puak, berkabilah-kabilah, dengan tujuan lit'arafu, dengan sebab dan asbab untuk saling kenal mengenali antara satu sama lain. Maka perbezaan yang ada di atas muka bumi ini bukanlah untuk diperbalahkan apatah lagi untuk dipergaduhkan dan sebagainya. Tetapi tujuannya adalah untuk saling kenal mengenali antara satu sama lain. Dan bila kita cakap dalam soal keganasan ini, Islam adalah antara agama yang disiplinkan umatnya supaya tidak melampaui batas. Antara yang, yang disebutkan adalah bagaimana garis panduan ketika berperang dalam berperang orang-orang Islam dia sudah dia mempunyai etika dalam peperangan tidak boleh membunuh sesuka hati tidak boleh menceroboh rumah-rumah ibadat agama yang yang lain ini di, dirakamkan oleh Allah azza wajalla dirakamkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ini menjadikan Islam sejak dahulu lagi adalah agama yang tidak menyukai bahkan menentang singkap melampau apatah lagi bersikap ganas teroris dan sebagainya. Maka melihat sejarah-sejarah yang dahulu juga sebelum wujudnya kumpulan Taliban yang dimomokkan dengan keganasan sebelum wujudnya kumpulan Al-Qaeda terlebih dahulu dunia melihat bagaimana penemuan kumpulan militan pengganas LTTE yang bertapak di Sri Lanka dan pada hari ini dilihat ada beberapa pihak yang dengan tidak bertanggungjawab cuba menghidupkan ideologi LTTE ini. LTTE disahkan oleh pakar dalam dunia mengesahkan bahawa LTTE adalah antara kumpulan yang pertama yang paling ganas sehingga membunuh pemerintah tertinggi negara termasuk negara India dan negara Sri Lanka. Tindakan mereka ini mengganas sehingga melampaui norma-norma batasan masyarakat. Dan inilah yang menunjukkan bahawa jika kita seringkali mengaitkan sikap melampau dengan agama, maka tidak tepat dan kurang cerdik bagi sesiapa yang menyangka keganasan itu, sikap melampau itu adalah terletak kepada agama dan bangsanya. Karena LTTI tidak mewakili agama Islam. Kumpulan ATTE juga tidaklah mewakili mana-mana bangsa Tamil. Tidaklah juga mewakili mana-mana agama di dunia. Sikap mereka ini terjadi kerana kekerasan mereka. Salah faham mereka. Tindakan agresif mereka. Pemikiran mereka. Yang telah sungsan dari hidup yang sebenarnya. Angkara ini adakah disebabkan ATTE ini kita boleh mengatakan semua orang-orang India yang berbangsa Tamil jahat? Tidak sama sekali. Begitu juga dengan Islam. Di Ankara, Ankara segelintir manusia yang beragama Islam, yang melakukan tindakan keras, yang menyertai kumpulan IS da'is, adakah layak kita mengatakan bahawa inilah ajaran Islam? Bahkan, ia bukan ajaran dari beragama Islam. Itu adalah soal tanggungjawab dirinya sendiri yang telah menyimpang di dalam memahami agama yang sebenar. Dalam soal ini bila melihat kepada kehidupan masyarakat hari ini untuk nak menuduh atau melihat melampau itu adalah terletak pada agama dan bangsa Islam meletakkan unsur keadilan terlebih dahulu. Sebelum menghukum Allah berulang kali menyebutkan di dalam al-Quran. Allah menyebutkan bahawasanya sebelum hukum manusia mesti terlebih dahulu mendatangkan nilai-nilai keadilan sebelum menghukum. Di dalam Al-Quran, Allah Azza wa Jalla menyebutkan bahawa sekiranya kita mahu berhukum, menghukum baina nas di kalangan manusia, antahkumu bila adli, Tuhan kata. Wa izada, wa iza antahkumu, sekiranya kita mahu, kamu mahu menghukum, maka tahkumu bil adli hukumlah dengan keadilan bukan dengan emosi hal ini menunjukkan bahawa Islam mendahului keadilan melebihi kepentingan emosi agama dan bangsa bahkan dalam hadis yang yang sahih nabi pernah bersabda nabi pernah menyebutkan bahawasanya andai kata anakku Fatimah Az-Zahra didapati mencuri maka aku akan potong tangannya ini menunjukkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang utusan nabi seorang yang membawa syariat Allah azza wajalla mesti bertanggungjawab mesti disiplin mesti beramanah di dalam menghukum antara manusia maka dalam hal ini juga Allah nyebutkan di dalam al-Quran Inna Allah ya'muru bil adli. Allah kata sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk berlaku adil. Ayat Al-Quran ini menceritakan bahawa Tuhan sedang berbicara dengan hamba-Nya. Ketika mana kita mahu menghukum dengan orang lain, ketika mana kita mahu menyatakan hukuman di antara ma manusia yang lain, maka Allah kata inna inna ya'muru inna ya'murullah Sesungguhnya Allah Inna Allah ya'mur bil adli Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk melakukan adil Maka keadilan itu terlebih dahulu datang Sebelum datangnya emosi dan, dan sebagainya Ini konsep yang telah diajarkan di dalam agama Islam Satu lagi yang biasanya diajarkan Yang termasuk dalam Al-Quran ialah tentang konsep tabayyun Yang ini konsep kita meminta penjelasan sebelum kita menyatukan hukuman. Dan tabayun adalah sebahagian dari prinsip keadilan yang harus ditegakkan dan dijadikan akar di dalam ajaran Islam. Selepas Allah kata, Inna Allah ya'mur bil adli. Berbagai lagi ayatnya Al-Quran. Tuhan suruh kita teliti terlebih dahulu. Minta penjelasan sebelum kita mengatakan satu benda itu baik ataupun buruk. Demikianlah bagaimana Islam mengajarkan kita. Demikianlah bagaimana Islam menitik beratkan soal keadilan sebelum menuduh atau membuat kesimpulan. Dan jika kita juga masih lagi dengan stigma bahawa keganasan itu, golongan pelampau itu adalah kerana dia Islam, maka bagaimana kita nak menyebutkan bahawa angkara perbuatan Buddhism di bumi Myanmar kepada etik rohinya yang ditindas, yang dihukum, dibakar rumahnya, dinafikan hak warganegara, negara, dinafikan hak pendidikan. Adakah kita nak menyebutkan bahawa para Tok yang mengakti agama Buddhism ini mengajar kepada kekerasan? Sebagai seorang Muslim dan sebagai seorang manusia biasa kita semua sedia maklum bahawasanya Tidak ada satu pun ajaran agama Yang mengajarkan kepada keburukan Mana-mana manusia Kalau kita tanya sekalipun Kita tanya kepada Ahmin Kita tanya kepada Sami Mutu Kita tanya kepada Edwin Mana-mana manusia Yang beragama ini Adakah agama engkau mengajarkan kepada kejahatan? Nestaya dia akan menjawab Agama kami mengajar semua yang baik-baik Maka, kalaulah semua mendakwa agama, semua agama ini mengajarkan keberadaan kebaikan, dari mana datangnya kejahatan? Sudah tentu jawapannya adalah dari diri manusia sendiri. Tidak ada kaitan dengan agama, apatah lagi tidak ada kaitan dengan bangsa. Maka, di dalam kita memang nak, nak memahami perkataan melampau ini tidak benar. Dan tidak tepat sekiranya kita mengatakan Muslim itu adalah golongan yang melampau. Di dalam sejarah Islam, bagaimana Khalifah Gubernur Umar Abdul Aziz ketika men beliau menerima satu surat aduan tentang kekacauan yang dibuat oleh golongan Khawarij yang senasa memberontak melawan pe pemerintah. Maka Umar Abdul Aziz mengatakan bahawa tutuplah perkara ini dengan penuh keadilan. Selesaikanlah perkara ini dengan penuh keadilan. Ini bermakna walaupun Umar Angga Aziz seorang gamano, beliau ada kuasa, beliau ada kemampuan untuk menghukum. Tetapi, beliau masih melihat keberkeadilan itu sendiri. Maka Umar menitahkan supaya selesaikan isu pemerintahkan khawarij itu dengan penuh keadilan dan ketelitian. Begitu halus bagaimana Islam mengajar umatnya untuk berlaku adil kepada muslim juga kepada bukan muslim dalam kisah yang yang lain kita boleh melihat bagaimana khalifah kedua ar-rasyidin Al Umar Al-Khattab telah pun menasihati memberitahu kepada Abu Musa aku mengutuskan utusan adalah untuk memberikan pengajaran memberikan didikan mengajar orang kepada kebenaran Bukanlah untuk berlaku penindasan, kekejaman dan sebagainya. Demikianlah bagaimana hari ini kita melihat pelbagai tomahan, pelbagai beberapa propaganda-perpaganda slogan-slogan yang berbau hasutan, yang berbau busuk, nak memusukkan nama Islam kerana ketidakpuasan individu atau pihak yang tertentu. Harilah sama-sama kita melihat semula isu ini. Saya fikir sebagai manusia yang yang waras, yang mempunyai akal yang logik, tidak adil, bahkan zalim untuk kita menghukum agama tertentu itu sebagai agama yang ganas dan melampau. Kerana hanya satu dua orang sahaja yang membuat tindakan yang tidak sewajarnya yang dibuat. Bahkan agama Islam Mengajar kita untuk melakukan kebaikan Kepada bukan Muslim juga Lebih-lebih lagi juga kepada Muslim itu sendiri Maka dalam soalan ini Apabila kita mengatakan bahawa Stigma tentang keganasan Tentang melampau Fundamental yang melampau ini Ia bukanlah kerana agama atau berbangsa Tetapi kerana individu itu sendiri Di dalam ruang yang ada sikit ini Ingin saya tegaskan, ingin saya tentukan beberapa isu-isu yang berkaitan dengan keganasan. Antaranya ialah bila kita melihat tentang soal gerakan teroris yang mana kita sebutkan hari ini, Islam itu agama peperangan. Islam disebarkan dengan mata pedang. Islam menjajah negara-negara yang lain dengan mata pedang dan memaksa orang lain untuk memeluk agama Islam. Temahan ini, stigma ini adalah tidak benar. Kerana di dalam Islam itu sendiri, Allah Azza wa Jalla menyebutkan bahawa berperanglah kalian sekiranya pihak musuh memulakan peperangan. Ini bermakna seluruh orang Islam, sebarang siapa sahaja yang mengenal agama Islam, dilarang untuk melakukan serangan. Dilarang untuk membunuh. Haram untuk membunuh darah orang lain sekiranya dia tidak memerangi terlebih dahulu. Dalam arti kata yang lain, Islam melarang kita ini untuk menaului, mengistiharkan perang sekiranya mereka tidak melakukan apa-apa istihar musuh dan sebagainya. Ini di antara disiplin yang diajarkan oleh Islam. Demikian juga, berperang dalam Islam bukanlah tujuan untuk membalas dendam tetapi untuk mempertahankan melindungi golongan-golongan yang lemah membela golongan-golongan yang tertindas kerana situlah maka muncullah istilah jihad fi sabilillah ia bukan kerana membal dendam ia bukan kerana nak memungut harta ia bukan soal isu nak merampas harta nak merampas tanah air sesiapa ia bukan tentang itu tapi ia soal bagaimana Islam mengajar umatnya untuk mempertahankan, melindungi orang-orang yang lemah, melindungi orang-orang yang, yang tertindas jika itulah merupakan hak mereka. Sehingga begitu Islam menitik beratkan tentang keadilan dalam kehidupan. Demikian juga kita melihat bagaimana catatan sejarah yang terdahulu. Ibn Tamiyah menyebutkan bahawasanya, peperangan jihad fi sabilillah itu Jihad itu adalah makna yang sangat luas. Jihad, kata Ibn Tamiyah, boleh dibahagikan dalam dua bentuk. Jihad jasad, yakni turun berperang mempertahankan syiar Islam. Dan juga jihad rohani, iaitu kita bertawakal, berserah, beribadah kepada Allah SWT. Maka, dasar istilah jihad itu juga sangat luas. Tidaklah Uh, tidaklah terlalu sempit sehingga melihatkan jihad itu hanya berperang semata-mata ini dang, dangkal ini sangkaan yang sangat dangkal yang sangat dangkal, yang tidak betul dan ini harus diperbetulkan oleh semua orang-orang Islam maka ke masyarakat bukan Islam di luar sana kenalilah Islam dengan merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi kajilah Fahamilah ayat-ayat Al-Quran. Tadaburlah ayat-ayat Al-Quran yang ini juga merupakan firman Tuhan. Juga merupakan bicara kata-kata Tuhan kepada hamba-Nya. Selain itu, kajilah hadis-hadis Nabi yang juga menjadi syariat terpenting di dalam bab soal hukum hakam di dalam Islam. Jika kita menghukum Islam itu di atas sikap individu, maka tidaklah tepat bahkan zalim dan tidak adil dalam nak menghukum seseorang. Maka di akhir siri ini, marilah sama-sama kita bermuhasabah. Marilah sama-sama kita berlapang dada melihat kebenaran, melihat perbezaan ini bukanlah ruang untuk kita cemuh. Bukanlah ruang untuk kita saling benci, membenci juga bukanlah ruang untuk kita saling bunuh membunuh antara satu sama lain. Tetapi perbezaan yang ada ini adalah ruang untuk kita duduk satu meja, kita duduk sama-sama berbincang dan mengkaji di manakah kebenaran. Akhirnya, sehebat mana pun kita sebagai seorang Islam, hidayah adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tugas kita sebagai seorang Muslim adalah untuk berdakwah kepada mereka menyampaikan ajaran Islam yang sebenar dengan arti kata yang yang lain kita mestilah seboleh-bolehnya memberikan kefahaman kepada masyarakat yang di luar sana khususnya kepada mereka yang bukan muslim supaya mereka memahami bahawa Islam bukanlah agama yang ganas apatah lagi boleh memberikan kemudaratan kepada mereka pelbagai saluran kita boleh buat dalam soalan dakwah ini kita boleh buat dialog secara terbuka kita boleh buat forum harmoni kita boleh buat ziarah ke rumah-rumah ibadat mereka dan demikianlah bagaimana Islam mengajarkan kita berdakwah dengan penuh hikmah memberi pengajaran yang baik dan berdialog berbahas dengan penuh kebaikan dan tidak melampau dalam berdakwah dan juga Apabila kita menyebutkan soal melampau ini di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala melarang umatnya, melarang hambanya untuk menghina sembahan Tuhan yang dianuti oleh orang, -orang lain. Seperti yang disebutkan di dalam Al-Quran, "Wal la tasubuna lazi naydouna dunillah". Kata Allah Azza Wajalla, "Le tasubu janganlah kamu menghina allazina yad'una dunillah janganlah kamu menghina sembahan orang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala larangan ini Tuhan melarang kita umat umat Islam untuk menghina mencerca apatah lagi memaki hamun sembahan-sembahan agama-agama yang lain secara tidak langsung ayat al-Quran ini mengiktiraf kewujudan agama-agama lain tetapi dalam masa yang sama Allah Azza wa Jalla tidak mau iktiraf kebenaran agama-agama yang wujud ini. Kerana kata Allah Azza wa Jalla, "Inna dinna 'indallahi al-Islam." Sesungguhnya agama di sisi Allah Taala itu hanyalah Islam. Marilah sama-sama kita memahami dan bermuhasabah bagaimana soal dan kaedahnya untuk kita menyampaikan supaya masyarakat di luar sana tidak lagi terkeliru dengan beberapa pandangan-pandangan yang salah, beberapa stigma-stigma yang berbau provokasi untuk memburukkan Islam semata-mata. Dan juga di akhir ini marilah sama-sama kita mengembeling tenaga berfikir men menzahirkan semangat kita kita memberikan sedekah dalam soal tenaga memberikan sedekah dalam soal harta demi perjuangan dakwah menyebarkan syiar Islam dan yang paling penting untuk kita memberikan kefahaman yang sebenar-benar tentang Islam khususnya kepada mereka yang bukan muslim insyaallah segala yang baik itu datang dari Allah taala yang buruk yang silap itu adalah dari kelemahan diri saya sendiri aqul hadza wa astaghfirullah anazili wa lakum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu 'azza wa jalla a'udzu billahi minash shaitani rrajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah wa jadilhum billati hiya ahsan. Pertama dan selamanya marilah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana telah diberikan nikmat iman, nikmat Islam. Seterusnya dalam uh, kita berada dalam niat untuk menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada uh, hari ini saya akan kongsikan uh, dan uh, ber, ber, berkongsi uh, dari sambungan kitab uh, kitab at-ta'amul ma'a khair, khairul muslimin fi as-sunnah an-nabawiyah. Bayan Muhassin Mahsi Ad-Din di Muamalah Ghairul Muslimin yang mana dikarang oleh Syekh Abdul Aziz uh, Al-Jibrin iaitu kitabnya dalam uh, diterjemahkan di dalam bahasa Melayu iaitu interaksi dengan bukan muslim uh, dari perspektif sunnah dan keindahan dalam Islam. Kita bersambung uh, seterusnya dalam hadis yang dibawa di dalam kitab ini iaitu hadis dari daripada Asma bin Abu Bakar radhiyallahu anha. Beliau berkata, ibuku datang kepadaku sewaktu beliau masih mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Sewaktu zaman Rasulullah sewaktu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aku pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sangat memerlukan sesuatu, adakah patut aku menunaikan hajatnya? Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam berkata, "Ya, tunaikanlah hajat ibumu." Uh, hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dan hadis ini di dalam kitab Sahih Bukhari Al-Hibah dalam bab hadiah kepada orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tengok dalam hadis ini bagaimana Nabi sallallahu alaihi Wasallam melayan orang yang bukan Islam yang tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat afsad. Bagaimana Nabi menganjurkan kata layanan kepada mereka ini. Tidak kiralah uh, macam konteks dalam uh, Malaysia pada hari ini jiran-jiran kita yang mana uh, bukan Islam memerlukan bantuan memerlukan pertolongan uh, dalam hadis ini perlulah kita apa tolong apa-apa uh, sahaja bantuan yang perlu uh, dia perlukan dan kita perlulah uh, dalam hadis ini kita menunjukkan bahawa Islam itu uh, perlu uh, merentasi uh, kepelbagaian yang ada di dalam apa uh, kepelbagaian kaum-kaum yang ada di dalam Malaysia ini yang mana kita perlu uh, melakukan sifat uh, tolong-menolong antara satu sama lain. Begitulah yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesungguhnya dalam hadis berikutnya adalah daripada Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata sekumpulan orang Yahudi menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil mengatakan maulah ke atas kamu assalamu alaikum Aisyah pun berkata aku memahaminya lalu menjawab mau dan laknat ke atas kamu beliau berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa Rasul Beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegurnya. "Bertenang wahai Aisyah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai sifat lemah lembut dalam sesuatu urusan." Maka Aisyah bertanya, "Tidakkah engkau dengar apa yang mereka katakan?" Jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku telah mengatakan, aku telah mengatakan ke atas kamu jua." Hadis ini diriwayatkan oleh al-Imam Muslim dan al-Imam al-Bukhari. Tengoklah bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berinteraksi dengan uh, non-muslim ketika itu, yang bukan Islam dan uh, ketika mana uh, orang bukan Islam melemparkan uh, ataupun memberi ucapan yang berunsur dengan uh, apa Mangutlah ke atas kamu yang perkataan yang negatif bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh ketika itu Aisyah isteri baginda tenang dan tidak perlu membalasnya ataupun tidak perlu kita beremosi dengan mereka di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan sifat yang beliau tunjukkan dengan orang kata dengan perilaku yang Uh, baik uh, untuk kita uh, berinteraksi dengan bukan Islam. Okey, seterusnya adalah uh, uh, bab yang ketiga dalam uh, kitab ini adalah keadilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berinteraksi dengan bukan Muslim. Sini dalam kitab ini pengarang membawakan satu hadis yang diriwayatkan oleh uh, dari Imran uh, Al-H bin Hussein uh, radhiyallahu anhu berkata Kami sedang bermusafir bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami bergerak pada waktu hujung penghujung malam lalu berhenti tidur di suatu tempat perhentian yang sangat nyaman uh, di suatu tempat yang perhentian yang sangat nyaman bagi musafir pada uh, kami tidak terjaga kecuali kerana panasnya uh, mentari pada waktu itu yang bangun paling awal adalah fulan dan kemudian fulan dan kemudian fulan kemudiannya yang keempat yang bangun pada ketika itu adalah uh, Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika baginda uh, Nabi tidur baginda sallallahu alaihi wasallam tidak dikejutkan sehingga baginda terjaga sendiri ha uh. kerana kami tidak tahu apa yang berlaku dalam mimpi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik saja Umar bangun dan melihat apa yang berlaku kepada orang lain pada ketika itu Umar sangat tegas beliau bertakbir dan mengeraskan suaranya ketika takbir hingga Nabi sallallahu alaihi wasallam terjaga kerana suaranya apabila baginda sallallahu alaihi wasallam bangun mereka pun mengadu kepada baginda Nabi SAW, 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 SAW tentang keadaan yang menimpa mereka. Baginda berkata, tidak ada masalah, teruskan perjalanan. Baginda Nabi SAW bergerak hingga tiba ke kawasan yang tidak jauh. Lalu baginda SAW berhenti mengajak uh, para sahabat berwuduk. Lalu baginda SAW berwuduk. Azan dikumandangkan dan Baginda Sallallahu alaihi wasallam bersolat bersama orang lain. Setelah uh, dalam hari ini setelah uh, Baginda sal, uh, dan para sahabat selesai melaksanakan ibadah solat, Baginda Sallallahu alaihi wasallam uh, melihat ada seorang lelaki yang duduk terasing dan tidak ikut solat bersama dengan uh, dengan orang lainnya. Baginda Sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada beliau apa yang menghalang kamu untuk bersolat bersama orang lain kepada lelaki itu dan lelaki itu berkata aku dalam keadaan berjunub dan tiada air Baginda sallallahu alaihi wasallam kamu perlu bertayamum itu sudah memadai buat kamu lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan perjalanan dan ada yang telah mengadu kehausan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun turun dari kenderaan. Memanggil uh, dan memanggil uh, Ali lalu berkata, "Pergilah kamu berdua dan mintalah air." Mereka berdua pun pergi lalu bertemu dengan seorang perempuan yang sedang duduk di atas untanya yang bersama dua beg air. Dari kulit uh, beg air dari kulit dan mereka pun bertanya di mana air dia menjawab aku di sana uh, di tempat air itulah pada waktu in, uh, semalam dan um, kaumku kaumku di belakangku mereka memintanya untuk mengiringi mereka perempuan itu pun uh, bertanya ke mana jawab mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu perempuan itu pun bertanya orang yang dipanggil as-Sabi as, -Sabi, as -Sabi, mereka berkata ya itulah orangnya marilah mereka pun membawanya berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan apa yang telah berlaku lalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bantu dia untuk turun dari untanya nabi sallallahu alaihi wasallam meminta sesuatu bekas air itu lalu membuka penutup beg air tadi dan menuangkan air tadi ke dalam beg dan ke dalam yang dari beg itu ke dalam bekas Baginda Sallallahu alaihi wasallam pun uh, pada uh, baginda sahabat Rasul menutup semula dan bukakan uh, yang besar dari beg yang dipanggil dipanggil untuk dan dan baginda pun buka uh, yang bukaan yang besar dan dari beg yang dan membuka penutup yang kecil pula. Orang ramai dipanggil untuk minum dan memberi minuman. Maka sesiapa yang mahu minum minumlah minumlah dan sesiapa yang mahu uh, mahu beri minum telah ber, diberi minum akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan bekas kepada lelaki yang sedang berjunub lalu berkata pergilah dan siramkanlah kepada badan perempuan tadi tercegat memerhatikan apa yang dilakukan pada air yang di dalam beg tadi demi Allah Subhanahu wa taala seakan seakan-akan kami berimajinasi bahawa air dalam beg itu lebih penuh daripada waktu awalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpulkan untuknya maka dikumpulkan buah kurma makanan yang dikisar dan tepung dan tepung sehingga terkumpul sesuatu yang dapat dijadikan makanan padanya lalu dalam sehelai kain lalu diletakkan di atas tunggangannya berhadapan dengan perempuan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berkata padanya kami tidak mengurangkan air kamu tapi Allah Subhanahu wa taala telah telah memberikan kami minum perempuan itu menemui kaumnya dan dalam keadaan terlewat kaumnya bertanya apakah yang melewatkan kamu wahai fulanah dia menjawab, "Ajaib. Ada dua orang lelaki yang datang menemui aku, lalu membawa aku berjumpa dengan lelaki yang dikatakan membawa agama baru itu." Lalu lelaki itu, itu lakukan itu dan ini. Perempuan itu, perempuan yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa tu ceritakan cerita kepada sahabat, kepada kawan dia pada ketika itu. Demi Allah Subhanahu wa taala, Sesungguhnya lelaki itu adalah paling berkuasa sihir di antara ini sambil menunjukkan jari tengah dan telunjuk kepada langit dan bumi dan uh, atau barangkali dia adalah sebenarnya utusan Allah SWT. Wa Taala. ini kaum muslim sewaktu peperangan, yakni waktu peperangan hanya menyerang kawasan di kita perkampungan perempuan itu sahaja tanpa melakukan apa-apa uh, pada rumah uh, kampungnya. Pada suatu hari perempuan tersebut berkata kepada kaumnya, "Aku tidak melihat mereka berdakwah kepada kamu." Secara langsung, adakah kamu tertarik pada Islam? Kaum perempuan itu menurut sahaja lalu memeluk Islam. Bagaimana dalam hadis ini diceritakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah uh, sebaiknya telah sebaik sebaik-baik uh, utusan Allah Subhanahu Wa Taala telah melayani uh, uh, wanita tersebut uh, telah apa kata memberi uh, kata perlindungan dan layanan kepada wanita uh, tersebut sedangkan beliau adalah bukan uh, Islam pada ketika itu dan pada uh, seterusnya akhirnya dalam hadis ini menceritakan bahawa akhirnya satu kampung de, uh, kau perompak itu uh, akhirnya memeluk Islam uh, kesemuanya sekian uh, saya rasa itu sahaja perkongsian saya pada uh, kali ini adalah perkongsian daripada hadis-hadis uh, yang dinukilkan di dalam uh, pengarang dalam kitab ini uh, insyaallah uh, boleh diambil pengajaran daripada hadis-hadis yang saya sampaikan كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يحده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Allahummaftah alayna hikmataka wa yassir alayna min khazanah rahmatik ya arhamar rahimin, rabb israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uhdati min lisani ya faul qawli amma ba. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan limpah kurnianya kita diberikan kesempatan untuk melakukan amal kebaikan di atas muka bumi ini. Moga-moga dengan apa yang kita laksanakan kebaikan ini Allah Subhanahu Wa Taala menerimanya sebagai pahala ataupun ganjaran di akhirat kelak. Tuan-tuan tuan-tuan dan puan-puan muslimin sekalian. Sebentar tadi pengerusi telah menjelaskan bahawa tajuk perbincangan ataupun perbahasan kita pada hari ini berkaitan dengan kepentingan berpegang kepada agama. Jadi sebelum kita mengupas ataupun kita membahas serta membincangkan tajuk uh, pada kali ini saya ingin memberikan penjelasan serba sedikit dan secara ringkas berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan agama kemudian apa yang diguna pakai apa ataupun apa sumber sumber rujukan di dalam beragama dalam menyatakan satu pandangan dan satu pendapat dan seterusnya baru kita akan sentuh berkenaan dengan dengan kenapa manusia di, muka, di atas muka bumi ini perlu berpegang kepada agama baik tuan-tuan dan puan-puan agama boleh boleh ditafsirkan sebagai satu kepercayaan manusia yang mempengaruhi kehidupan manusia. Dalam erti kata lain, boleh rujuk di dalam kamus Dewan yang mana kepercayaan satu bentuk kepercayaan kepada Tuhan ataupun sifat-sifat yang mempunyai kuasa dan kita sebagai manusia menerimanya dan kita ikut dan ikut yang telah Uh, diturunkan ataupun yang telah diajarkan kepada Tuhan. Ini merupakan pandangan dari da, dari segi ataupun uh, dari kamus Dewan. Tetapi melai di dalam pandangan Islam pula boleh kita takrifkan agama ini sebagai ad-din. Ad-din merujuk kepada agama yang mana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menjelaskan dalam surah al kafirun ayat 6 lakum dinukum waliyadin iaitu merujuk kepada satu uh, merujuk kepada jalan yang benar ataupun jalan yang salah tuan-tuan dan puan-puan <tuh> agama Islam merupakan satu corak kehidupan ataupun satu uh, lifestyle cara kita nak ber, ber, apa hidup atau cara untuk kita melakukan perkara-perkara uh, di atas muka bumi ini dengan Uh, semua semua apa semua uh, semua yang perlu kita laksanakan uh, uh, kita lakukan ini perlu ikut kepada ajaran ataupun kepercayaan yang telah ditetapkan oleh Tuhan Yang Maha Esa iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Menerusi ayat surah al-kafirun yang tadi yang mana uh, boleh kita uh, sebab turunnya ayat ini Uh, Ibnu Abbas telah menceritakan atau telah memberikan uh, pandangan berkenaan dengan surah ini diturunkan yang mana surah ini diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam kaum musyrikin datang kepada nabi dan dia menawarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan harta yang banyak dengan harta yang banyak itu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi seorang yang paling kaya di Mekah pada pada ketika itu Kemudian ditawarkan lagi kepada baginda perempuan-perempuan uh, yang ataupun perempuan-perempuan yang wanita yang bagi, uh, Nabi SAW suka dan kemudian uh, Nabi SAW boleh kahwin dengan dia dan uh, kemudian sekiranya Nabi Muhammad uh, tidak mahu mereka ada lagi satu option satu lagi uh, apa offer kepada Nabi Muhammad, yang mana sekiranya engkau wahai Muhammad, sekiranya engkau uh, sekiranya engkau uh, ikut satu syarat ini, kita mereka akan kembali uh, apa? Ada kebaikan yang lebih, yang lebih uh, lebih hebat lagi uh, untuk Islam, iaitu yang mana uh, mereka telah memberi uh, menawarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam untuk ber, ber uh, apa? Uh, bersujud kepada Tuhan mereka iaitu Al-Latab dan Al-Uzza selama satu tahun. Kemudian mereka akan sujud kepada Allah selama satu tahun. Dan Allah Subhanahu Taala telah menyurun, uh, telah menurunkan ayat ini. Uh, ya ayu uh, surah Al Kafirun ini. Uh, ya ayuhal uh, apa? Kul ya La a'budu ma ta'budun. Katakanlah ya ini wahai Muhammad aku uh, kepada orang kafir aku aku tidak menyembah apa yang mereka menyembah. Lalu kemudian turunkan lagi uh, di dalam surah uh, az-zumar ayat 64 sehingga 60 66 Allah menegaskan lagi bahawa sembahlah kepada Allah yang satu sahaja. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Rata-rata di Malaysia, boleh kita nyatakan bahawa di Malaysia ini mempunyai pelbagai agama-agama uh, yang ada di Malaysia ni antaranya agama Kristian, agama Buddha, uh, agama Hindu dan agama Islam. Setiap agama ini ada kitab ataupun tempat untuk rujukan masing-masing. Seperti uh, agama agama Hindu, mereka merujuk kepada kitab Veda dan banyak lagi kitab-kitab yang menjadi rujukan kepada agama Hindu selain daripada kitab Veda. Kemudian ada lagi uh, agama Kristian agama Kristian kepada Bible dan seterusnya agama Buddha, agama Buddha kepada uh, Kitab Tipitaka untuk agama Islam kita berfokuskan ataupun berpaksikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Apa yang dimaksudkan dengan Al-Quran dan Al Sunnah itu? Al-Quran merupakan satu wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW uh, melalui Malaikat Jibril Di dalam bahasa Arab, selama Uh, apa? secara beransur-ansur dan diikuti pula dengan hadis Nabi ataupun sunnah ini uh, hadis merupakan satu uh, satu benda yang menjadi rujukan uh, apa? rujukan Nabi SAW mahupun dari segi uh, percakapannya pelakuannya ataupun ikran Nabi baik tuan-tuan dan puan-puan sekiranya kita sebagai muslim kita menceritakan uh, tentang keindahan islam ataupun tentang kebesaran islam agama islam ini bagaimana sudah pasti tidak lari dan kita akan menggunakan terms ataupun perkataan menerusi daripada bahasa Arab untuk apa? sebab kita takut uh, maksud itu lari tetapi tuan-tuan dan perempuan apabila kita menggunakan perkataan term bahasa Arab ini madu'u ataupun masyarakat yang bukan Islam akan akan memberi pandangan ataupun akan beranggapan mereka tidak faham apa yang cuba yang kita sampaikan ini jadi tuan-tuan dan puan-puan di antara uh, antara objektif yang hendak kita sampaikan kepada non muslim ini perlulah kita jelaskan dengan dengan teliti dan uh, secara sempurna agama mereka faham apa yang cuba kita sampaikan ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan di dalam agama Islam uh, antara ciri-ciri ketuhanan yang perlu kita tahu untuk maklumanlah kepada uh, masyarakat yang bukan beragama Islam di, di One Center ini kita sering melakukan kegiatan-kegiatan street dakwah di pasar-pasar dan di di mana di Kuala Perlis yang mana kita menjalankan aktiviti aktiviti menerangkan tentang konsep ketuhanan uh, agama Islam. Boleh kita fahamkan ni dari segi pengalaman saya, saya menceritakan saya bertanya kepada sahabat-sahabat saya yang bukan beragama Islam, mereka mengatakan agama yang selain daripada agama Islam ini hanya mengajar uh, sembah kepada Tuhan mereka dan kemudian ya berinteraksi dengan manusia. Ia berbeza dengan agama Islam. Agama Islam ini kita menyembah kepada Tuhan iaitu Allah. Di samping itu kita mengenali sifat-sifat ataupun ciri-ciri Allah itu macam mana. Dan kemudiannya kita berinteraksi ataupun uh, agama Islam ini anjurkan untuk kita uh, berkenalan dengan manusia, bermuamalah dengan manusia. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya ini uh, kongsikan satu kaedah tentang kaedah bagaimana ciri-ciri uh, Tuhan dan ciri-ciri ciptaan Tuhan yang mana kaedah ini telah digunakan oleh uh, Bro Lim Jun Soon saya agak tertarik dengan kaedah ini kerana ia tidak lari dengan semua agama yang pertama, dalam kaedah ini juga tuan-tuan dan perempuan di one center kita selalu menggunakan kaedah ini untuk bertanyakan tentang uh, konsep ketuhanan agama-agama lain dan rata-rata ada yang setuju dan ada yang tidak setuju baik, tuan-tuan perempuan soalan yang pertama yang selalu kita sering bertanya kepada anda muslim iaitu adakah Tuhan ini mempunyai sifat yang kekal jadi sudah pasti, pasti kalau ikutkan fitrah kejadian manusia mereka akan mengatakan sudah tentu Tuhan ini akan kekal itu yang itu yang pertama dan yang kedua soalan yang kedua kita bertanya adakah Tuhan ini mempunyai sifat permulaan dan perakhiran dan rata-rata yang akan menjawab uh, ya uh, Tuhan tidak akan ada sifat permulaan dan dan perakhiran sekiranya dia mengatakan uh, apa Tuhan Tuhan ini ada sifat perakhiran dan uh, permulaan dan perakhiran maka di sini kita dapat lihat dia kontradik di antara soalan yang pertama dan soalan yang kedua. Dan tuan-tuan dan puan-puan, soalan yang kita, soalan yang ketiga yang kita sering tanyakan kepada masyarakat yang bukan Islam, adakah Tuhan ini dia terikat dengan masa, ruang dan jisim? Kebiasaannya kalau ikut fitrahnya segala yang ada di atas muka bumi ini mesti akan terikat dengan masa, ruang dan jisim. Dan soalan yang seterusnya, Tuhan, adakah Tuhan itu bergantung pada citaannya? Dan seterusnya, adakah Tuhan uh, rehat ataupun tidur? Tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya masyarakat yang bukan Islam, mereka berpandangan, mereka meng, apa, menafikan semua sifat-sifat ketuhanan ini, mereka menyatakan, ya, soalan-soalan yang di, di, uh, dianjurkan ini semua yang bernas adakah seorang itu akan menjadi seorang yang muslim itu uh, wabahu ala saya tak tak dapat uh, nak jelaskan itu kena tanya mufti lah sebab mufti yang dapat memberikan pandangan berkenaan dengan seorang itu islam ataupun tidak baik tuan-tuan dan perempuan di dalam kita mengenali agama manusia di atas muka bumi ini diciptakan untuk melakukan apa yang telah disuruhkan oleh Tuhannya dalam erti kata lain kita di atas muka bumi ini perlu berpegang kepada agama itu sendiri kerana apa? yang pertama agama itu mendidik manusia bagaimana agama itu mendidik manusia? bila kita tinjau balik dari segi sejarah sebelum kedatangan agama Islam kita dapat lihat masyarakat jahiliah itu melakukan perkara yang berlawanan dengan fitrah kejadian manusia. Di antaranya adalah adalah uh, masyarakat dulu menanam uh, wanita, anak-anak, anak wanita uh, secara hidup. Kerana mereka berpandangan bahawa wanita, anak wanita ini tidak mempunyai apa sumbangan dalam kehidupan. Kemudian uh, melakukan secara songsang laki uh, akan buat set dengan laki perempuan akan mengadakan hubungan seks sama perempuan. Dan yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, kepentingan kita berpegang kepada agama adalah agama menjelaskan matlamat ataupun tujuan kehidupan manusia itu sendiri. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan semua sudah maklum yang mana Allah rata-rata uh, di Malaysia ini masyarakat masyarakat Islam bukan saja di Malaysia di seluruh dunia mereka perlu melakukan perbuatan ataupun amalan kebaikan antara melakukan kewajipan yang telah ditetapkan oleh mereka iaitu solat lima waktu berpuasa mengeluarkan zakat dan pergi ke haji bagi yang mampu Tuan-tuan dan puan-puan ini saya jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan setiap amalan ini merupakan satu ibadah daripada Allah Subhanahu taala kerana Allah menciptakan manusia ini untuk melakukan ibadat kepadanya dan yang mana Allah Subhanahu taala telah menjelaskan uh, di dalam surah Az-Zariyat ayat 56 A'udzubillahi minasyaitanirrajim wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun yang maksudnya dan ingatlah aku tidak menciptakan manusia dan jin melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepada aku. dan tuan-tuan dan puan-puan yang sebagai Muslim ini kita perlu memberitahu atau mewawarkan kepada masyarakat yang bukan Islam bahawa sebagai Muslim kita perlu melaksanakan tuntutan yang telah dipertanggungjawabkan kepada kita dan tuan-tuan dan puan di antara tujuan ataupun Uh, tanggungjawab yang perlu kita laksanakan iaitu berdakwah kepada masyarakat bukan Islam. Yang mana masyarakat bukan Islam ini mereka perlu tahu tentang keindahan Islam, agama Islam tu bagaimana. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang bukan beragama Islam perlu mengetahui di konsep-konsep dakwah di dalam agama Islam kita tidak memaksa orang-orang lain untuk memasuki agama Islam. Kerana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu uh, telah menegaskan di dalam Al-Quran la ikraha fid din, tiada paksaan dalam beragama. Jadi <coughs> jadi menerusi ini kita tidak boleh memaksa seseorang itu untuk memasuki agama Islam. Hanya kita memberitahu apa yang perlu kita laksanakan di atas muka bumi ini. Kerana apa? kena kita kuatiri nanti mereka akan berpandangan akan menyatakan bahawa aa, agama Islam itu sama saja macam agama lain. Aa, agama aa, sebagai contoh mereka mengatakan agama Islam mengatakan bahawa aa, apa agama lain duduk sembah batu tapi agama Islam pun duduk sembah batu juga dekat aa, dekat Kaabah. Jadi benda itu aa, akan akan mengakibatkan aa, takut nanti akan menjadi salah faham dan akan menjadi permusuhan di antara agama. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya ingin jelaskan bahawa uh, sekiranya uh, Kaabah iaitu kota Hitam tu kita pindah di tempat lain arah kiblat kita masih di situ. Kita bukan sujud ataupun sembah kepada Kaabah. Kita sujud ataupun sembah kepada Tuhan empunya Kaabah itu. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang ketiga iaitu kewajipan kita berpegang kepada agama agama Rata-rata di atas muka bumi ini menyeru manusia untuk melakukan kebaikan. Di sini saya dapat berikan tiga kaedah ataupun tiga keba kebaikan yang dilakukan, yang perlu dilakukan oleh manusia. Yang pertamanya melakukan kebaikan kepada kepada manusia. Sebagai contoh, melakukan kebaikan kepada ibu bapa. Yang mana di agama lain mengajar untuk umatnya ataupun untuk pengikutnya melakukan kebaikan kepada ibu bapa. Agama Hindu untuk menyuruh mentaati kepada ibu bapa dan agama Islam menyeru untuk umatnya melakukan ketaatan kepada ibu bapa dan di sini uh, di sini akan ada sedikit uh, persoalan yang mana situasi dia seseorang itu mualaf dia telah memasuki agama Islam tetapi family dia family ataupun keluarga yang tidak masuk ke agama Islam jadi di sini kita dapat nyatakan family dia akan menyuruh dia untuk melakukan sembahannya yang lama iaitu uh, suruh melakukan syirik kepada Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan dan puan-puan di sini saya ingin jelaskan bahawa Allah Subhanahu taala telah berfirman dalam uh, surah An-Nisa ayat 48, A'udzubillahiminasyaitanirrajim innallaha la ya'firu ya an yushrika bihi wa ya'firu ya ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima yang mana tuan Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan bahawa Allah tidak akan mengampunkan dosa-dosa selain daripada Allah tidak akan mengampunkan dosa-dosa syirik. Tapi Allah akan mengampunkan dosa-dosa selain daripada syirik. Kita dapat fahami bahawa itu merupakan satu benda yang penting di dalam agama Islam iaitu perlu mentauhidkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan nasihat saya kepada yang bukan beragama Islam sahabat yang saudara baru ataupun mualaf hendaklah sentiasa berdoa kepada kedua ibu bapa moga moga dengan doa kita itu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada untuk untuk memasuki agama Islam. Yang mana dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya setiap bila matinya ada anak Adam ini semua amalan akan terputus. Melainkan tiga perkara. Yang pertama sedekah jariah. Yang kedua ilmu yang bermanfaat dan yang ketiga doa anak yang soleh. Moga-moga kita tergolong uh, daripada orang yang ketiga ini sentiasa mendoakan kebaikan kepada kedua ibu bapa kita untuk menerima agama Islam. Tuan-tuan dan puan-puan, yang kedua iaitu melakukan kebaikan kepada haiwan. Yang mana melakukan kebaikan uh, melakukan kebaikan kepada haiwan ini Islam menuntut umatnya untuk melakukan melakukannya dengan dengan baiklah. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya ingin kongsikan satu kisah. Kisah yang mana uh, di dalam sahih Bukhari <coughs> yang mana seorang pelacur uh, pergi ke apa? pergi ke perigi dan dia telah haus, dia akan dia dia melihat anjing itu kelaparan dan uh, nak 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 minum air. Tetapi anjing itu nak nak ambil tak boleh. Kemudian wanita itu buat apa? Dia ambil kasut dia buang kasut, buang kasut dan ikat pada uh, telunggungnya, uh, bukan telunggung, uh, kain uh, tudungnya. Dan masukkan ke dalam perigi itu untuk Ami bagi air minum. Dan Nabi Muhammad SAW menyatakan perempuan ini masuk ke syurga. Dan dalam dalam riwayat lain mengatakan seorang uh, seorang lelaki. Baik di sini Islam menganjurkan kepada manusia perlu kita sebagai orang Muslim melakukan kebaikan kepada binatang-binatang uh, yang apa binatang-binatang yang haram untuknya makan ataupun dia sentuh. Tapi kita sebagai Muslim, kita harus melakukan perkara uh, sedemikian. Saya teringat uh, dan saya ada tengok dalam Facebook yang mana uh, seorang makcik di dalam Facebook, dia telah memberikan uh, anjing makan. Dan kemudian yang rakam itu non-Muslim. Dan, dan cerita dengan makcik ni sangat baik. Di situ kita dapat lihat bahawa Islam mengajarkan umatnya untuk melakukan kebaikan kepada haiwan juga. Tuan-tuan dan perempuan, dan yang ketiga, iaitu melakukan kebaikan, melakukan kebaikan kepada alam sekitar. Di sini kita dapat lihat yang mana dalam sebuah hadis Nabi, Nabi saw telah menyatakan bahawa kita perlu melakukan, melakukan kebaikan kepada alam sekitar dengan tidak membuang bahan buangan, najis ataupun air kencing di jalanan ataupun di tempat teduhan yang mana Nabi SAW bersabda takutlah kamu kepada dua golongan yang dilaknat lalu sahabat lain pun bertanya apakah dua golongan itu? lalu Nabi SAW menjawab orang yang membuang air di jalanan dan tempat orang yang berteduh kerana di sini kita dapat lihat di tempat teduhan sini selalunya orang akan singgah dan beristirahat untuk untuk rehatkan diri bagi bertujuan untuk pergi ke satu perjalanan uh, untuk menjayakan apa yang dihajatnya dan tuan-tuan dan puan-puan ini saya ingin maklumkan bahawa agama Islam menyatakan bahawa perlu kita melakukan kebaikan kepada semua manusia sama ada manusia, haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan jadi uh, sekadar itu saya perkongsian saya pada hari ini uh, saya memohon maaf sekiranya ada kasar bahasa ataupun tersilap uh, dalam perbincangan saya moga-moga apa yang kita apa yang kita kongsikan apa yang kita bahaskan ini uh, menjadi satu pedoman buat kita untuk kita menjadi seorang yang lebih uh, berjaya untuk melakukan kebaikan kepada Allah SWT dan dikira sebagai bekalan di akhirat kelah Tuan-tuan dan puan-puan, saya akhiri uh, perbincangan atau perbahasan kita ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.